Assalamualaikum. Good morning. Kejap I'm sharing this to Zata nak share dekat group. Ya, buat apa tu? Dah siap masak ke? Give me satu minit. Zata nak share dekat group. Sebab Zata nak share something yang best hari ni. InsyaAllah beri manfaat pada ramai orang. Okay, so you all pun boleh share. Sementara Zata share juga ni dekat group. Okay. Assalamualaikum Nurbani. Assalamualaikum Kak Norehan. Okay, sekejap Zata nak share dekat group WhatsApp My Leaders so that you boleh tengok. Okay, yang dah masuk tu maybe boleh Kak Payung kawan. Okay, yang dekat Instagram, Assalamualaikum. Yang dekat Facebook, Assalamualaikum. Sorry, live mengejut sebab tiba-tiba ada masa nak live. Okay, sekejap eh. Masak apa hari ni, Nurbaini? Sekejap, sekejap. Satu minit, satu minit, satu minit, satu minit, satu minit. Mencari grup. Okay. Mencari grup Zata. Hai Amira. Okay. Waalaikumsalam Nurul Ashikin. Boleh boleh ni invite kawan-kawan. Zata nak live hari ni topik best. Okay, saya kalau perasan Zata pernah posting pasal topik ni prosumer. Hari ni nak cakap sebab Zata suka cakap, tu suka sembang. So macam tulis-tulis tu suka juga. But I think macam bila cakap tu lagi rasa best. Okay, waalaikumsalam Kak Noliza. Dah masak ke Kak? Okay, so Zata live sekejap sebelum Zata belum masak tapi barang dah siap. Mi dah siapkan barang. Just sekejap lagi habis live ni Zata akan masak. Tapi sebelum tu nak sampaikan sesuatu yang Zata rasa best sangat. Yang Zata rasa macam best lah, best. Tu yang Zata buat sekarang sebab ada juga yang kawan-kawan yang tak follow Facebook. Tapi macam satu ni nampak posting-posting tiba-tiba sales master semua tu kan. Dia orang tak faham. Tanya apa yang kau buat ni sekarang. So now I nak cerita lah apa yang Zata buat. Okay. Okay. Hi Amina. Oh, Min. Hi Min. Okay. So, apa? Zata make it short. Oh, cantik kulit. Alhamdulillah syukur. Zata pakai Atomy sekarang. Zata pakai skincare Atomy, makan suplemen Atomy. Sebab pada Zata, kalau nak kulit sihat, kulit cantik, kena dia jalan seiring. Suplemen, makanan, jaga pemakanan juga. Okay, kurangkan gula. Banyakkan minum air masak and then ambil suplemen. Vitamin C, Zata ambil probiotik dengan Himohim.
Lepas tu Zlatan pakai skincare, evening care set daripada Atomy dan juga Absolute Cell Active daripada Atomy. Hi Rin, waalaikumsalam. Waalaikumsalam Kak Mazda. Okay, so Zlatan hari ni nak cerita pasal prosumer. Kalau you all perasan, Zlatan ada tulis pasal prosumer ni, tapi rasa macam kalau cakap lagi macam dan you all boleh communicate dengan Zlatan. That's why Zlatan suka live. Sebab Zlatan boleh macam sembang dengan you all. So you, kalau ada soalan boleh tanya tau. Okay, so apa tu prosumer? Okay, apa tu prosumer? Okay, sebenarnya prosumer ni kata bahasa English, bahasa Inggeris. Waalaikumsalam Malina. Dia gabungan dua perkataan iaitu professional, consumer. So dalam bahasa Melayu maksudnya pengguna yang professional. So kita jadikan, kita semua pengguna. Okay, I pengguna, you pengguna. Semua orang yang, tak rasa semua orang yang hidup memang menjadi pengguna. Sebab apa? Dia memang akan guna barang-barang yang kat rumah ni semua you guna kan. So sebagai pengguna, kita memang membeli, contoh shampoo, sabun mandi, sabun basuh baju, berus gigi, ubat gigi, skincare, apa-apalah semua, laptop, handphone. So semua kita adalah pengguna. Okay, tapi bila terms, apa maksud terms professional, consumer tu atau prosumer, itu di mana sebagai consumer kita jadikan consumer tu, kita diri kita jadi professional, kita jadi macam kita make income daripada menjadi consumer. Bijak ke? Sangat bijak. Sebab kalau selalu je kita sebagai consumer, kita hanya beli barang dan guna. Bila kita bayar duit dekat, contohlah kita shopping kat somewhere, pasar raya. Okay, kita beli barang setiap minggu, macam tak every almost every week ataupun at least every 2 weeks I akan pergi spend dekat pasar raya dekat dengan rumah I ni. So akan belilah, beli sabun basuh baju, plastik sampah, berus gigi, ubat gigi, sabun, shampoo, conditioner, apa lagi coffee, Milo, semualah barang-barang kita bayar rumah tu. Okay, memang akan spend. And memang ada allocation untuk membelanja barang-barang keperluan harian. Okay, macam, tapi bila kita beli, kita hanya akan dapat barang je. Okay, kita tak dapat apa-apa. Kita dapat barang je, kita dapat guna barang je. Tapi prosumer ni berbezanya, kita beli dekat satu company yang yang offer kita untuk jadi prosumer. Kita beli barang dia, kita guna, kita suka, kita share, ajak orang guna benda tu juga, okay, membeli di company tu juga. Dan kita, company tu akan share profit, keuntungan daripada jualan dia dengan kita. Best ke best? Best sangat kot. Okay, so mungkin ada lagi benda-benda lagi kan, macam mana nak buat tu. Okay, takpe, tak ceritakan. Okay, so untuk nampak lebih nyata, kita akan bandingkanlah cara cara lama ataupun cara yang biasa orang guna, okay, dengan cara prosumer. Okay, so cara lama, okay, produk, contohlah ambil ni kan, miss ni kan, contoh this one, ya, Zlatan suka bau dia, bau rot. Suka, memang suka. Dia macam boleh spray je dekat muka, bau dia bau mawar, bau bunga ros, sedap sangat, memang suka. So macam kadang-kadang, this one memang ada kat my table bila macam I rasa penat ataupun rasa exhausted buat kerja, Zlatan memang spray. Okay, so contoh this one. Okay, katalah produk ni kilang ni hasilkan. Ni kilang apa? Kilang hasilkan. Lepas tu dia keluarkan dan dia, okay, daripada kilang nak sampai dekat kita ni, kita beli, dia ada banyak stages tau. Banyak stopping point. Kalau macam bahasa bisnes ni, kita panggil supply chain. Tapi saya tak ingat lah bahasa Melayu dia apa. So sorry sangat, but try untuk you bagi faham. Okay, maka salah Asma. Okay, so daripada kilang hasilkan ni nak sampai pada kita, dia akan lalu, supply chain dia adalah kepada pengedar, lepas tu ada pemborong, lepas tu ada penjual, lepas tu mungkin kalau macam yang direct selling, ada stockist, ada agent. So setiap orang yang terlibat tu, dia akan ambil keuntungan daripada harga
barang ni. So dia akan macam ni, dia nak dapat keuntungan daripada barang ni. Takkanlah dia nak buat kerja free je kan. Of course dia nak duit. So macam ni dapat duit daripada barang ni. So daripada barang ni, katalah barang ni harga contoh, ni bukan harga barang ni lah contoh, ni bukan yang miss ni lah contoh, katalah RM10. Okay, daripada kilang, harga kos dia, dia dah campur harga pekerja semua, dia letak harga RM10. Tapi lepas tu sampai dekat pengedar pula, dia mesti nak ambil. Pengedar pun ada pekerja semua, ada kos dia. So macam mana dia nak bayar kos dia kalau dia tak markup? Dia tak naikkan harga ni. So dia katalah dia naikkan RM10 lagi. Dia naik RM10, RM10 tu pengedar ambil. So daripada pengedar akan pergi pada pemborong. Pemborong pun of course akan markup harga tu sebab dia nak duit juga. So dikatalah dia markup RM5. Okay, dia ambil RM5. So dah jadi berapa? Tadi 10 harga dekat kilang, 10 kat pengedar, jadi 20. Campur dengan pemborong dah RM25. Okay, lepas tu daripada pemborong pergi kat penjual ataupun pasar raya. Pasar raya tu siap ada bayar elektrik, bayar pekerja semua. Of course dia nak duit juga. Jadi dia pun markup. Dia markup RM15. Okay, RM15. So RM25 campur RM15 apa? RM40. Betul tak? RM40. So last-last barang ni sampai kita beli harga RM40. Sedangkan harga dia hanya RM10 je. Tapi kita tak boleh salahkan sebab itu business model dia. Okay, memang dah lama dah business model ni. Setiap daripada stage tu memang akan ada yang ambil keuntungan. Okay, sama juga kalau kata you beli barang direct selling pun sama. Direct selling, cuma direct selling dia akan daripada kilang pergi service pergi agent. Tapi kadang-kadang, kalau you kena tengok juga, kadang-kadang barang-barang yang dijual direct selling ni kadang-kadang sangat mahal sebab company nak bagi keuntungan pada agent. Dia nak protect agent dia. Okay, kadang-kadang ada yang agent dapat 30%, 40%. So imagine, katalah barang ni kita beli dengan harga RM50. Kalau kata agent dapat 40%, so berapa ringgit sebenarnya? So itulah yang faham. Tapi dengan konsep prosumer, waalaikumsalam umum, waalaikumsalam madusa. Okay, konsep prosumer, barang akan direct daripada kilang kepada kita. Okay, contoh macam ni, Atomi kan. Okay, so yang produce produk ni, let me read. Okay, R&D, okay, manufactured by Colma Korea Co Limited, distributed by Atomi. So Atomi je yang distribute dia. Daripada distributor terus direct pada kita, dia dah cut cost dah semua tadi tu. That's why kita boleh dapat harga produk lebih jimat dengan kualiti yang bagus. Okay, so itu konsep prosumer. Okay, so itu yang lepas tu, selain daripada cost yang orang-orang pertengah markup. Okay, kalau business model yang biasa ni, diorang kena buat iklan, diorang kena, yelah, kena kenalkan dekat orang, kena buat iklan, kena buat packaging cantik-cantik. Lepas tu kena bayar duta kan, bayar duta artis. Yang free tu semua, semua tu kena pakai duit. Mana datang duit tu? Daripada duit you lah, bila you bayar produk ni. So that's why bila kita beli barang, okay, dalam barang ni kalau kita beli kat pasar raya, kita beli dekat agent ke kan, benda yang kita bayar tu include harga, cost, markup daripada setiap step tu, dan juga harga iklan dia. Tapi dengan kalau jadi prosumer, ikutlah company macam Zata prosumer kepada Atomi. Atomi dia tak ada buat iklan, dia tak ada duta, dia memang fikir nak bagi. Instead dia rasa orang company yang offer prosumer concept ni, dia fikir daripada dia bayar duit tu kan, perbelanjaan duit untuk supply chain dengan marketing tu, daripada dia bayar agensi pengiklanan, daripada dia bayar agent-agent tu, dia fikir lebih baik dia share perbelanjaan ataupun profit tu, dia share dengan consumer dia yang pakai, beli, suka dan share dan ajak orang lain buat benda yang sama. So dia bagilah duit tu, kira macam profit sharing. So consumer concept sangat simple sebenarnya. Okay, faham tak? Ada soalan tak? Zata harap sangat semua orang faham sebab konsep ni sangat best. And Zata dah, Alhamdulillah, dah jana pendapatan
dengan konsep prosumer ni, and I feel like macam sorok sangat. Sebab tak stres. Kenapa tak stres? Ni lagi satu yang best sebab prosumer. Okay. Sebab jadi prosumer ni, kita tak payah pening nak keluar modal. Okay, kita tak perlu beli stok. Kita tak perlu nak fikir kena buat packaging. Tak perlu nak fikir nak kena buat post. Dulu kan nak kena post sendiri. Lepas tu nak kena fikir nak kena pack barang lagi. Lepas tu beli barang. Dan dulu Zata pernah jadi juga agen semua tu kan. So aku tahu kadang kita order, sebab kita kena order in bulk baru dapat commission, dapat profit kan. So beli, lepas tu kena pack, unpack, pack balik satu kan. So sangat renyah. Tapi jadi prosumer ni, ya Allah, mudah gila. Sebab dia tak perlulah, semua tu semua company buat. Apa yang kita buat sebagai prosumer lah, kita beli dekat company tu, kita pakai, and then kita buat review. Kita suka kan, kita cerita kat orang, cerita kat family, kawan-kawan. Lepas tu then lepas tu ada orang kata nak juga, nak jugalah pakai produk ni. Sebab macam Zata pilih Atomy, sebab Zata memang buat research, produk dia memang bagus. And then dia ada R&D dia. R&D dia bukan R&D Atomy tau. R&D dia memang company lain yang memang famous buat R&D. Bukan untuk Atomy je, banyak brand lain. Colma, kalau you boleh cari Colma, you boleh research. R&D dia sangat powerful. That's why Atomy punya produk sangat bagus. Then one of the best product is Hemohim. Yang itu memang best sebab apa? Masuk dalam dia ada medical journal, masuk dalam PubMed. PubMed ni adalah website di mana semua medical journal masuk dalam tu dan digunakan sebagai rujukan oleh doktor-doktor yang bekerja dalam bidang perubatan. So you bayangkan, so dia bukanlah produk-produk yang sekadar based on testimony je. Tak, produk dia sangat bagus. And Zata find out dia punya produk quality dan harga sangat berpatutan sebab dia dah cut semua cost tu. Okay, beli pakai share. Ya betul Nur Ain, dah pandai dah Nur Ain. Okay, so you all boleh share video Zata ni dengan kawan-kawan yang you nak kenalkan konsep prosumer, nak kenalkan pasal Atomy ni. You boleh share. Zata akan simpan video ni dekat my profile. You boleh share, you boleh guna. Dan insyaAllah Zata doakan ia beri manfaat pada ramai orang. Okay, so best kan? Tak susah, tak pending, tak perlu. Kita hanya guna duit perbelanjaan yang kita beli produk harian tu, kita tukar je lah dengan beli dengan produk dekat Atomy ni. Kita jadi prosumer dan kita dapat income, tak payah pening-pening. At the same time, kita bantu orang untuk dapat produk yang berkualiti dengan harga yang murah kan, harga yang berpatutan. Okay, so ada soalan tak? Ke Zata laju sangat Zata cakap ni? Tak laju kan? Okay, ada soalan tak? Okay, so lepas tu ada yang tanya Zata pakai skincare apa. Okay, Zata pakai this one, evening care set sebagai set pembersihan. Dan set nutrisi Zata pakai Absolute Cell Active punya set. Dah pakai 2 minggu. Alhamdulillah suka, dan harga sangat sangat berpatutan. Sebab Zata rasa kalau kualiti untuk produk macam tu memang ribu-ribu lah. Tapi dia tak macam ni. Satu kotak ni dia ada ada deep cleanser. Deep cleanser untuk cuci makeup. Lepas tu ada foam cleanser, ada peel gel, ada peel off mask. $128 je. Dan kalau you beli loose, contoh dia tak nak pakai one set kan, you nak beli foam cleanser, RM34 je, tak silap. Ya, RM34. So imagine RM34 ni you boleh beli kat luar juga. Tapi beli kat luar, you tak dapat quality dia tak sama. Seriously, quality dia tak sama. Okay, Zata dah pernah try kat luar. This one is very good. And then you boleh kumpul point value. Point value tu, kalau you kembangkan network you, you boleh jana pendapatan. Melalui point value tu lah kita jana pendapatan. So best sangat. Tukar produk harian wajib kepada produk Atomy. Ya, yeah, betul. Sharing je, tak perlu simple talk. Yes, tak perlu maintain bulanan kan. Tak perlu maintain bulanan. You tak ada nak kena paksa, nak kena beli. Oh ni certain. Kadang-kadang tu ada company kalau nak dapat
keuntungan sebab kita jual harga member dengan harga daga consumer tak sama ada setengah company tu. But then untuk dapatkan harga member, kita kena beli certain amount. So nak sampai certain amount tu pun susah juga. But dengan Atomy, harga dia flat rate. Sama je. Jadi you jadi prosumer, harga sama je dengan kalau you join Atomy, you jadi consumer, you tak nak buat sharing lah. You kata you tak perlukan pendapatan, you dah ada pendapatan ke whatever. You decide, I join Atomy sebab I suka, I nak try produk dia sebab orang kata berkualiti. I nak try, I nak pakai je produk dia. Harga dia pun sama je. You tak perlu nak kumpul point ke apa. You beli seketul ni pun RM34, you beli banyak-banyak pun harga dia sama je. So that's what I love so much about this company Zata baru buat ni. Zata baru full force buat jadi prosumer baru tak sampai 2 bulan. But then alhamdulillah Allah izin, rezeki tu sangat mencurah-curah. Okay, so lagi apa yang siapa yang tanya tadi, Zata juga kalau pakai makeup tebal, Zata akan pakai Deep Pure Oil Cleanser untuk bersihkan makeup. Kalau pakai eyeliner ke apa, I wear this one. Sangat bagus, sangat lembut, tak keringkan kulit. Dan lagi satu, Zata pakai 3 second beauty water tak, dalam toilet, tak ambil tadi. Itu pun Zata pakai. Okay, semalam kami mesti pakai 4 set 4 in 1 set ni, best PR. Kan best kan, best sangat-sangat. Okay, paling best tak perlu COD dan POS. Betul Atika. Yes. Sebab Zata memang susah sikit tau nak keluar rumah. Anak kecil-kecil kan. So Zata rasa buat jadi prosumer ni, I'm so happy because ada rumah je. Apa yang perlu buat adalah live dengan you all. I suka menulis, so I share copywriting. Then lepas tu itu je lah. Then share, lepas tu bila ada orang nak membeli dekat Atomy, then I help untuk dia register. I bagi dia idea, tunjuk macam mana nak beli. Then dia beli. Then bila dia beli, Atomy akan share profit dengan I. Macam tu lah. Okay, just guna. Beli guna barang Atomy ibarat masuk duit dalam tabung. Betul. Kita macam menyimpan. Just guna share. Yes. Betul. Fauzia ni nanti mesti flawless nanti sebab dah pakai evening cassette. Betul. Sebab tu Zata cakap, Zata memang. Okey, apa beza consumer dan prosumer ya Zata? Okey, consumer kita guna dan beli tak dapat apa-apalah. Kita just beli dan guna produk. Tapi bila kita jadi prosumer ataupun kalau dalam Atomy dipanggil distributor, nama je distributor tapi kita tak perlu menjual pun. Sebagai prosumer ni, kita hanya pakai, beli, pakai, guna dan kita share dengan orang. Ajak orang guna produk. So bila kita ajak orang guna produk, company Atomy akan share profit margin dengan kita. Itu je, mudah saja. Tak payah pening-pening nak menjual. Okey. Adakah saya menjawab soalan Sofia? So jom Sofia. Kita jadi prosumer. Zata memang ajak ramai-ramai semua jadi prosumer. Sebab sangat best. Okey. So I think that's it sebab dah masuk Zuhur. Okay, nak stop. Okay, jom kita solat Zuhur. Okay, so tunggu nanti Zata akan buat live lagi, banyak lagi live. Okay, mungkin akan buat review produk ke apa ke. So, nanti Zata akan invite lagi. Kalau you all nampak Zata live, cepat-cepat tengok. InsyaAllah Zata akan share maklumat yang sangat-sangat best yang akan beri manfaat untuk you all. Okay, so thank you so much pada yang live dengan Zata. Live ni Zata akan simpan, you all boleh guna, manfaatkan. Dan insyaAllah Zata akan upload juga dalam my YouTube. Nanti Zata share link tu, you all boleh guna lah untuk kalau siapa yang nak jadi prosumer, tak reti nak share dengan orang, you can use my video ni then tunjuk dekat orang. So hopefully orang akan mudah faham. Kak Habibah, hari ni nak beli shampoo dan foam cleanser. Lepas try Kak guna shampoo, keluar umur dah tak ada. Subhanallah, syukur alhamdulillah. Apa tu? Baru-baru Buja curi mak punya. Rambut tak lurus dah. Bilik tak sepah dengan rambut dah. Nanti anak-anak lelaki pula nak beli. Kepala tak gatal dah. Alhamdulillah, syukur. Seronoknya kan. Sebab memang produk, so far produk Atomy ni Zata beli,
dah berapa persen lah. Memang rasa macam tengah cuba nak kumpulkan lah, nak convert, perlahan-lahan convert kan. Tapi so far dah tak pergi, tak pernah mengecewakan lah. Memang tak pernah mengecewakan. And I feel that every single cent yang I spend tu memang berbaloi. Okay, so dah Zohor semua. Okay, bye. Assalamualaikum. And Zata doakan semua diberi diberkati Allah. Okay, so assalamualaikum. Jumpa lagi. InsyaAllah Zata share lagi. Bye.